أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka anta al-alimul hakim Allah ma'alimna ma, ma yanfa'una wa anfa'na bima'allamtana wa zidna ilma Allah ma'ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaaha anta walijuha wa mawlaaha Rabbi yassir wa la tuassir Rabbi tammi bilkhair amma ba'du InsyaAllah hari ini kita sambung uh, pengajian Sirah Nabawi Pengajian Sirah Nabawi uh, Kita masih berada dalam tajuk dakwah Nabi Di tahap yang kedua di Mekah iaitu Dakwah secara terbuka Dan bentuk-bentuk ancaman, tentangan Quraisy terhadap Nabi dan para sahabat Oh, uh, kita sampai muka surat 163. Siapa boleh ingat ah? Ha? Kalau tak silap saya muka surat 160 3 ataupun masih 162 162 ke 163 pelajar ada buku boleh tengok 163 Okey Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 163, eh 162 Ada dua pendapat tu. Ada rasa 162. 162 okey betul. Saya proses 162. Ah uh, kita berhenti sampai perenggan yang kedua. Ini uh, tajuk bagaimana Nabi ...membina kekuatan dalaman untuk menyebarkan dakwah dan untuk menghadapi tentangan daripada orang-orang musyrikin. Kata penulis buku, uh, tidaklah diragukan bahawa berbagai ujian yang dialami kaum muslimin... ...dengan meninggalkan ranjang tempat tidur dan menahan diri dari apa yang disukai... Semua itu tidak lain merupakan pendidikan dan pembebasan diri dari menuruti hawa nafsu. Jadi kata penulis ini uh, tidak syak lagi bahawa uh, proses membiasakan nabi dan para sahabat supaya solat malam uh, banyak masa di, untuk beribadat pada Allah kurangkan waktu tidur, kurangkan ikut nafsu. Ha, semua itu adalah satu proses pendidikan untuk mem mendidik, memantapkan jiwa dan hati Nabi dan para sahabat dalam membawa Islam yang satu benda yang sangat besar dan berat dan dalam menghadapi ujian yang sampai tahap mereka diancam dan dibunuh. Sebab itulah peringkat awal Allah wajibkan Nabi dan sahabat ber, uh, bertahajud. Bukan sunnah, uh, tapi wajib di peringkat awal. Lebih kurang satu tahun. Uh, sehingga pijakan kata penulis, sehingga pijakan dalam membawa panji-panji kepimpinan dan persiapan mental yang tinggi adalah keharusan bagi mereka. Eh uh, dalam bahasa Arab dia tulis litar biatihim alal mujahadah. Jadi salat malam ni adalah untuk mendidik jiwa nabi dan para sahabat untuk sentiasa melawan nafsu. Nafsu nak berseronok, nafsu nak tidur, nafsu nak uh, nak berhibur. Dan sebagai persiapan juga untuk membawa uh, tanggungjawab yang sangat besar dan berat iaitu untuk memimpin ummah, untuk memimpin dunia. jadi ini adalah satu proses ha? tanpa ada kekuatan dalaman tanpa salat malam Nabi dan para sahabat tidak mungkin berjaya menghadapi tentangan orang-orang Quraisy dan tidak akan berjaya untuk memikul tanggungjawab mengubah masyarakat mengubah menukar akidah masyarakat jahilah kepada akidah Islam daripada kejahilan kepada ilmu dan seterusnya memimpin dunia. Jadi tanggungjawab yang besar dan berat itu tidak mungkin akan berjaya dilakukan oleh Nabi dan para sahabat melainkan salah satu prosesnya ialah bangun malam. Dan kata penulis lagi, Uh, persiapan mental yang tinggi adalah keharusan bagi bagi mereka Allah Azza wa Jalla telah memilih mereka untuk membawa risalah dan mengamanahkan kepada mereka untuk berdakwah di jalannya. Jadi Allah pilih Nabi dan para sahabat bukan untuk setakat beramal dengan Islam tapi untuk menjadi pendakwah. Jadi itu satu kemuliaan huh? tugas yang paling mulia bagi manusia ialah berdakwah. Jadi bila Allah pilih orang tu berdakwah itu adalah satu kemuliaan. Ha, kalau manusia ni Allah kalau manusia nak memuliakan manusia dia bagi pangkat, bagi kedudukan, datuk, tan sri, tun. Tapi Allah nak memuliakan manusia, Allah pilih dia untuk buat kerja dakwah. Sebab itulah manusia paling mulia ialah para nabi. Dan nabi mulia bukan sebab pangkat datuk, tan sri, tun, tapi nabi mulia sebab buat kerja yang mulia dan nabi dan para sahabat adalah uh, insan yang terpilih yang dipilih khusus oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk memikul risalah ini. Kemudian kata penulis lagi Allah telah memilih mereka untuk membawa risalahnya dan mengamanahkan kepada mereka untuk berdakwah di jalannya serta menjadikan di antara mereka saksi-saksi atas manusia. Dan akhirnya nabi dan para sahabat menjadi saksi kepada manusia lain sebagaimana Allah sebut dalam surah al-baqarah wa jazalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada'a 'alan nas boleh buka surah al-baqarah surah al-baqarah surah Al-Baqarah ayat 143 143 muka surah 22 Okey. Allah kata apa? Allah bilang ibn syaitan rajim Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata Begitulah kami jadikan kamu Siapa ni? Nabi dan para sahabat Yang Allah pilih Secara khusus Antara tugas mereka ialah Ja'alnakum ummatan wasata Kami jadikan kamu adalah satu umat yang sederhana Pertengahan apa antara tugas kamu? Litakunu syuhada'a ala nas Supaya kamu akhirnya menjadi Para saksi Kepada manusia Di mana ni? Di akhirat besok Jadi kalau kita faham Saksi ni bukan sebarang orang Saksi dipilih ialah daripada orang yang amanah Orang yang dikenali baik akhlaknya Bukan sebarang orang Itu kalau saksi di dunia Maka untuk menjadi saksi bagi pihak Tuhan di akhirat maka pasti orang tu lagi hebat. Ha, itulah para sahabat. Jadi Allah kata litakunu syuhada'a 'alan nas supaya kamu menjadi saksi kepada umat-umat yang sebelum kamu. Dan wa yakuna rasul 'alaikum syahida dan rasul pula menjadi saksi ke atas kamu bahawa kamu telah beriman, kamu telah menjalankan tanggungjawab sebagai hamba Allah, sebagai khalifah di atas muka bumi. Kemudian ayat selepas tu cerita pasal kiblat ah. Okey. Kita balik pada buku kita. Jadi proses bangun malam salah satunya ialah supaya mereka ni sahabat layak menjadi saksi di akhirat besok. Kemudian kata penulis lagi berpuluh-puluh. Fal asharatu minal mu'minin fi hadhil marhalah at-tarikhiyah kanat amamahum al-muhimmatil jasimah fi ta'dili masaril bashariyah wa inqaziha min al min al hirafat al khatira wa tasdidiha nahwa tauhidillah wa ta'ati maksudnya kata penulis berpuluh-puluh orang kaum muslimin yang di peringkat awal ini di hadapan mereka tanggungjawab yang sangat besar dan berat apa dia ni Ni, peringkat awal yang masuk Islam tak ramai, berpuluh-puluh sahaja. Tapi di hadapan berpuluh-puluh orang ini ada tanggungjawab yang sangat besar dan berat. Apa dia? Bukan nak bina rumah. Bukan nak bina bangunan pencakar langit. Tapi nak mengubah akhlak akidah manusia, nak mengubah cara manusia berfikir, nak mengubah akhlak manusia. Supaya akhirnya manusia mampu menguruskan dunia mengikut acuan Allah. Kemudian kata penulis lagi, ini adalah tugas yang agung. Yang tidak diketahui kecuali oleh mereka yang Allah firmankan dalam Al-Quran. Tatajafa junubuhum anil madaji'i yadu'una rabbahum khawfan wa ah. Lambung mereka jauh daripada tempat tidurnya. Sedangkan mereka berdoa kepada Tuhannya dengan rasa takut dan harap. Okey, boleh cuba buka surah sejadah. Surah sejadah ayat 16 dan, dan 17. Kita tengok ayat-ayat yang uh, memberi motivasi kepada para sahabat untuk bangun malam. Di antara sebab susah nak bangun malam sebab kita tidak ada motivasi. Kita tidak ada keyakinan kepada kepada Allah dan kepada janji Allah. Surah Sajdah ayat 16 dan 17. Okay Cuba tengok ah. Ha? <tuh> <tuh> Kalau boleh kita undur sikit. Ayat 15. Jumpa ha? Allah kata apa? Auzubillah minasyaitanir rajim. Innama yu'minu biayatina allazina idza zukiru biha kharru sujudah. Ah uh, sesungguhnya hanyalah orang yang beriman dengan ayat kami Siapa ni? Orang yang beriman dengan ayat kami hanyalah orang-orang yang apabila zukiru, izah zukiru biha, apabila diperingatkan dengan ayat-ayat kami, tanda-tanda kebesaran kami, apa reaksi mereka? Kharu sejada. Mereka terus tunduk dan sujud. Dan wasabahu mereka terus mensucikan Allah bihamdi rabbihim dengan memuji Tuhan mereka. Wahum la yastakbirun dan mereka tidak tidak sombong. Boleh. Jadi ayat 15 ni pun dah menunjukkan apa? Sifat orang beriman. Sifat orang beriman pertama sekali dia faham al-Quran. Dan bila dia faham terus dia laksanakan. Sama ada dalam bentuk fizikal dia terus-terus sujud Ataupun dalam bentuk tindakan Dia sami'na wa'ata'na Mana tak mungkin orang tu beriman Dalam keadaan dia baca Quran dia tak faham Tak mungkin Jadi beriman bukan setakat faham Tapi kena ada tindakan <coughs> Dia terus tersungkus sujud Ataupun terus mentaati Mengikut arahan Al-Quran yang difahaminya Kemudian lepas tu Tindakan seterusnya apa dia? <coughs> ayat 16. Tetajaf junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum. Hasil keyakinan mereka pada Allah, hasil keimanan mereka pada ayat-ayat Allah memberi kekuatan ke kepada mereka untuk apa? Untuk tetajaf junubuhum. Belakang mereka jauh daripada tempat tidur. Mana mereka? Bangun malam. Jadi Allah uh, sebut secara simbolik ya, belakang mereka jauh daripada tempat tidur. Bermakna apa? Mereka tidur hanya sedikit sahaja. Dan apa mereka lakukan? Ya da'una rabbahum. Mereka sentiasa berdoa memohon kepada Allah ataupun mereka solat dalam keadaan khaufan takut takut kepada dosa, takut kepada azab Allah dan watama'ah. Dan dalam keadaan <tuh> tamak. <tuh> tamak apa ni? Jadi bila yang mendorong kita bangun malam, satu kita yakin pada ya Allah dan kita faham. Yang kedua, kita tamak untuk mendapat rahmat Allah. Tamak untuk mendapat keampunan Allah. Dan juga yang mendorong kita bangun malam ialah khaufan takut takut apa ni takut kepada azab Allah takut kalau solat kita lima waktu sahaja mungkin Allah tak terima mungkin tak sempurna maka kita tambah lagi dengan solat malam ha tengok Allah kata bila bangun malam mesti ada dua ni satu takut yang kedua tamak sebab tamak ni penting ah ha? kalau tidak ada tamak kepada keampunan tidak ada tamak kepada rahmat Allah dia tak akan bangun malam sebaliknya manusia kalau tamak kepada dunia dia akan buat apa saja bahkan dia sanggup bangun malam demi untuk mendapat dunia contoh kadang-kadang tengok bola kan pukul 2 pagi kadang-kadang nak study ada exam besok dia sanggup tak tidur sebab apa tamak tapi bukan tamak kepada rahmat Allah jadi orang beriman dia berakal dia akan tamak kepada benda yang penting benda yang baik untuk dirinya dunia dan di akhirat dia tak akan tamak kepada benda yang merusakkannya. benda yang mensia-siakan hidupnya iaitu tamak kepada dunia okey kemudian wa mimma razaqnahum yunfiqun daripada rasa takut pada azab Allah mereka tidak mereka tidak menjadi orang yang kedekut tapi mereka menjadi orang yang pemurah yunfiqun sebab apa ni Kenapa mereka suka infak? Sebab ada sifat tamak. Tamak kepada pahala, tamak kepada syurga, tamak kepada keampunan, maka memudahkannya untuk bersedekah. fiqun. Kenapa mereka mudah nak bangun malam, mereka mudah nak bersedekah? Ha, ayat yang tengok ayat yang ke-17. Ayat yang ke-17. Allah kata apa? fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya tidak ada seorang pun yang mengetahui apa yang disembunyikan untuk mereka min qurati ayun daripada perkara yang menyejuk hati mereka apa tu apa tu yang menyejukkan hati mana Allah sembunyikan balasan untuk orang yang bangun malam Balasan untuk orang yang berdakwah pada jalan Allah, balasannya ukhfiyah, disembunyikan kepada mereka. Cuma Allah kata satu disembunyikan, yang kedua dia yang penting dia qurratu qurratu ayun, menyejukkan hati, menggembirakan hati. Sebagai jazaan balasan bima kanu ya'malun dengan apa yang mereka kerjakan. Okey, cuba cuba kita tengok apa dia ni? Apa yang Allah sembunyikan eh? uh, sebagai balasan kepada orang yang beriman, kepada orang yang bangun malam? Kenapa Allah sembunyikan? <tuh> Ada saya baca dalam buku sirah, satu buku sirah yang lain. Dia kata antara kekuatan dan kehebatan tarbiah Nabi kepada para sahabat. Sebenarnya ini juga sepatut kita laksanakan dalam proses pendidikan kita di mana-mana sekolah ataupun di rumah. Apa dia? Iaitu penekanan kepada janji Allah yang terlalu hebat dan kekal abadi di syurga. Sebab itulah kalau kita perhati banyak ayat-ayat Al-Quran -ayat yang turun di masa Mekah, banyak cerita pasal akhirat. Banyak cerita pasal akhirat. Sama ada cerita pasal azab neraka, yang menyebabkan sahabat takut nak buat dosa, ataupun cerita pasal nikmat dalam syurga, yang menyebabkan sahabat tamak. Dan sentiasa berlomba. Buat je, dia nampak balasan di syurga. Apatah lagi Allah kata, disembunyikan. Makna surprise. Uh, sebagai contoh Ayat-ayat uh, ataupun hadis Yang menceritakan tentang nikmat syurga Yang menyebabkan sahabat ini berlomba untuk dapat syurga Antaranya hadis uh, Hadis ini uh, sahih riwayat muslim قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل أهل الجنة الجنة يقول تبارك وتعالى تريد شيئا أزيدكم فيقولون ألم تبيض وجوهنا ألم تدخلنا الجنة وتنجينا من النار قال فيرفع الحجاب فينظر إلى وجه الله فما أعطوا شيئا أحب إليهم minan nazari ila rabbihin tabaraka wa ta'ala. Tengok ah dalam hadis ni bagaimana Nabi mendorong para sahabat supaya ke akhirat. Dengan apa? Dengan selalu Nabi membawa cerita tentang syurga. Sehingga sahabat rasa mereka betul-betul nampak syurga depan mata mereka. Tak nampak dah dunia. Jadi tengok maksud hadis ni Nabi kata Uh, izah, apabila telah masuk ahli syurga ke dalam syurga Maka Allah berfirman kepada ahli syurga. Turidu nasyaian azidukum? Kamu nak tak sesuatu yang aku nak tambah lagi daripada nikmat yang kamu dah dapat dalam syurga? Ahli syurga ni bila dah masuk syurga dia rasa macam terkejut. Ah satu kejutan yang sangat luar biasa sebab apa yang mereka dapat dalam syurga sesuatu yang tak terfikir di kepala mereka. Maka sebab tu bila Allah tanya, nak tak aku bagi lebih daripada apa yang kamu dapat? Asa ah, ahli syurga lagi terkejut. Lalu ahli syurga berkata kepada Allah, Alam tebayid wujuhana, Wahai Tuhan, Bukankah kamu dah putihkan muka aku? Bukankah kamu telah menjadikan muka kami semua berseri di dalam syurga? Bukankah kamu dah masukkan kami dalam syurga dan nikmat-nikmatnya? Bukankah kamu telah menyelamatkan kami daripada neraka? Apa lagi yang kamu nak bagi? Kami dapat ni satu benda yang di luar jangkaan kami Kami terlalu gembira Tiba-tiba Tuhan tanya nak bagi lagi Maka ketika itu Fayarfa'u al-hijab Maka Allah mengangkat hijabnya zuru ila wajihillah Maka ahli syurga melihat Wajah Allah Jadi nikmat yang paling nikmat dalam syurga ialah Dapat melihat wajah Allah Maka kata Nabi Fama'u tu syai'an ahabba ilaihim Minan nazar tidak ada sesuatu yang diberi kepada ahli syurga yang paling mereka cinta, yang paling mereka suka melainkan diberi melihat wajah Allah. Tabaraka wa ta'ala. Jadi antara ini antara hadis yang Nabi gunakan untuk mendorong sahabat supaya apa? Supaya mudah nak bangun malam. Dia antara punca malah nak bangun malam sebab tak nampak apa-apa kelebihan. Kalau kita dengar pun tak masuk dalam hati kan. Sebab itulah kita lemah, kita tak ada kekuatan. Baca Quran pun tak faham, kalau faham tak yakin kan. Kemudian uh, kalau tengok proses pendidikan Nabi, hari pertama lagi Nabi tekankan tentang akhirat. Tentang balasan di syurga, tentang balasan bagi mereka yang tak beriman, neraka. Jadi benda macam tu menjadikan sahabat tak fikir dah pasal dunia sahabat tak berlomba lagi untuk mendapatkan dunia. Tapi sekarang dalam keadaan anak-anak pelajar-pelajar tak tahu cerita apa pasal akhirat, tak tahu nikmatnya apa dalam syurga, tak tahu pula azab-azab dalam neraka, makanannya, minumannya tak tahu. Tiba-tiba disumbat pula dalam kepala mereka cintakan dunia, kan? Berlomba untuk dapat dunia. Maka lagi susah untuk bangun malam. Bukan bukan salat malam. Solat lima waktu pun susah. Bukan solat lima waktu, kadang-kadang nak baca Quran nak berzikir pun jadi berat. Kenapa? Sebab akhirat tak ada dalam kepala mereka, bahkan cinta ke dunia disumbat setiap hari. Daripada tadika sampailah mereka bekerja. Okey, kita balik pada buku kita. <coughs> Kemudian kata penulis Al-Quran telah menjelaskan Muka serat 162 Al-Quran telah menjelaskan tentang bangun malam Dan membaca Al-Quran dengan baik Di waktu malam Nampak tak? Ataupun penjelasan bahawasanya Waktu itu lebih tepat untuk khusyuk Dan bacaannya lebih berkesan Ia memberikan pengaruh pada jiwa Bila baca Quran waktu malam Dia lebih lebih memberi kesan kepada jiwa Dengan tenangnya waktu malam dan sepinya daripada kesibukan makhluk yang lain. Kosong daripada urusan dunia. Sehingga boleh konsentrasi pada zikir dan munajat. Jauh daripada ikatan-ikatan duniawi dan kesibukan siang hari. Maka dengan itu akan benar-benar mempunyai persiapan yang matang untuk menerima wahyu ilahi. Boleh? Tengok, oh, peringkat awal sahabat dan... Nabi dah sahabat terima Quran. Dia lebih tekan kepada apa? Apa dia? Akidah. Ha? Ha? Akidah. Uh, akidah tu prosesnya macam mana? Proses. Akhirat. Ha? Akhirat. Tak, cerita surah-surah makian ni memang banyak tekan pada akidah. Banyak cerita pasal akhirat. Okey? Okey? Tapi proses nak faham akidah dan nak yakin pada akhirat melalui ayat-ayat yang turun di peringkat Mekah, macam mana prosesnya? Bukan. Prosesnya pilih waktu yang paling sesuai untuk menghayati Quran. Dengan waktu yang sesuai mereka akan faham Al-Quran. Mereka yakin pada akhirat. Mereka yakin pada syurga. Waktunya ialah malam. Itu proses tu. Sebab itulah bila turut Al-Quran, mereka pilih waktu sesuai, quran masuk dalam hati. Nampak tak? Tapi sekarang mana ada? Mana ada kan? Dapat quran Ah, ha. Macam mana kita nak jadikan quran ni betul-betul masuk dalam hati? Oh, kita kena bangun malam, kena baca waktu malam. Mana ada? Betul? Yang ada, balik. Macam mana kita nak menghafal Quran? Macam mana kita nak betulkan tajwid? Maka berlombolah buka, ma'at tafiz. Berlombolah buka, sekolah agama. Betul kan? Akhirnya akhirat masuk tak? Tak masuk. Pergi pula sekolah, sistem dia ada peperiksaan. Dan targetnya untuk dapat? ...sijil. akhirnya akhirat tak masuk langsung danlah tak faham disumbat pula dengan matlamatnya ialah untuk dapat dunia betul kan sebab tu bila kita cerita pasal dakwah orang yang baca Quran tak masuk ni apa dakwah ni sedangkan cerita dalam Quran cerita dakwah cerita dalam Quran nak ajak manusia menjadi manusia paling mulia sekali iaitu waman ahsanu qaulan mimma daa ila allahi wa amil saliha, wa qala innani Binal muslimin Siapa lagi yang paling baik Kerjanya Jawatannya Peranannya Daripada orang yang mengajak orang Kepada Allah Yang tu tak masuk Yang masuk pada Yang masuk apa-apa kerja dunia Yang memberi habuan yang lumayan Kadang-kadang dah pergi mahatafi pun Cross lagi pada Bidang lain kan ha. Sebab apa Cerita dah korang tak masuk sini dia setakat bibir je. Boleh faham tak? Jadi kalau kita nak mendidik anak ke, nak mendidik pelajar, kena lalui proses ni. Bila dapat Quran, fikir. Bukan nak hafal. Bukan nak khatam. Bagaimana nak faham? Supaya cerita akhirat, cerita syurga, betul-betul masuk dalam hati. Pilihlah waktu malam. <tuh> Okey, kemudian, kita muka surat 163. Sesungguhnya, Maka dengan itu akan benar-benar mempunyai persiapan yang matang untuk menerima wahyu ilahi. Jadi sahabat bersedia untuk menerima dan beramal dengan wahyu ilahi. Bukan sekadar untuk membacanya. Kata Allah subhanahu wa ta'ala, Sesungguhnya kami akan menurunkan kepadamu perkataan yang berat. Ha. Daripada awak lagi Allah beritahu kepada Nabi dan sahabat, Quran ni satu benda yang inna sanulqi alayka qawlan saqila. Hari pertama lagi Allah dah bagi tahu Nabi, Quran bukan setakat untuk khata, bukan untuk betah. qawlan saqila perkataan yang sangat berat. Maka sebab tu mereka bukan baca main-main. Bukan target nak khatam tak. Mereka pilih waktu malam. Supaya waktu tu mereka boleh fokus. Mereka boleh faham dan mereka ada kekuatan untuk melaksanakan dan menyampaikan. Perkataan yang berat tersebut adalah Al-Quran. Adapun persiapan mereka yang mantap itu telah terbukti dengan kemampuan kaum muslimi generasi pertama dalam mengembang tugas jihad dan membangun negeri Madinah. Keikhlasan yang tulus untuk Islam dan pengorbanan demi menerapkannya dalam kehidupan nyata serta menyebarkannya ke se seantero dunia. Sebab itulah kita tahu tak apa rahsia Islam tersebar. Apa rahsia Islam tersebarkan? Nabi berdakwah di Mekah 13 tahun je. Tapi lepas tu merebak ke Madinah. Lepas tu merebak balik ke Mekah kan. Lepas tu merebak ke Syam, merebak lagi ke Parsi dan Rom. Apa kekuatan? Apa rahsia dia? Hah? Apa rahsianya? Apa rahsianya? Ha? Dia ya, tajuk tu satu proses lah. Uh -huh. Tapi tujuan daripada tajuk tu apa? Ha? Dia kekuatan dalaman tu dia dapat daripada apa? Ah, keyakinan pada akhirat. Ha, keyakinan pada, keyakin pada janji Allah. Cuma bagaimana mereka boleh yakin dengan apa yang Allah sebut dalam Quran? Sebab mereka pilih waktu yang terbaik. Sebab itulah bila mereka yakin dengan akhirat, mereka yakin dengan syurga, walaupun baru je beriman, diseksa mereka tak goyah. Macam Bilal kan? Kalau kita duduk tempat bilal... Kalau duduk diseksa macam bilal... Kita boleh bertahan tak? Tak boleh... Tak boleh... Kadang-kadang kita diugut untuk diberhentikan kerja... Kita dah menggelabahkan... Diugut untuk diturunkan pangkat Kita dah menggelabah... Sebab apa? Sebab dalam ni ada dunia kan? Ada dunia... Tapi bila akhirat... Akhirat... Diseksa macam mana? Ahad-ahad... Dan sumayah diseksa sampai mati. Uh, suaminya pun, Yasir, diseksa sampai mati. Sehingga Nabi kata apa? Sabar. Sebab apa? Janji kamu adalah syurga. Dengan syurga tu, mudah je untuk mereka sabar. Walaupun risikonya mati. Berbalik tak? Mati dapat syurga. Berbalik tak? Kalau kita ada dua pilihan. Uh, hidup selesa, tak mati. Syahak wal-afiyah tapi tak ada jaminan syurga dengan hidup di sesa umur pun tak panjang dan akan mati tapi dijamin syurga kita pilih yang mana ha dalam konteks kita sekarang lah, situasi kita sekarang kita pilih tak nombor dua ha pilih ha, ha mana Quran dah betul-betul masuk tu Okey. Kemudian tajuk seterusnya <coughs> Perundingan kaum Quraisy. Tengok. Orang uh, musyrik Mekah tak pernah putus asa. Tak pernah give up. Tak pernah Tak pernah apa? Tak pernah berhenti daripada merancang untuk menentang Islam, untuk menyekat dakwah subhanallah. Itu sebenarnya menunjukkan apa? Satu orang musyrik tak pernah putus asa tak pernah berhenti, tak pernah rasa penat lelah untuk menentang dan menyekat dakwah Nabi. Yang kedua, mereka sentiasa merancang. Ada je perancangan mereka berbagai-bagai. Kadang-kadang maki, kadang-kadang melebarkan, kadang-kadang boykot, kadang-kadang merunding. Sebenarnya itu menunjukkan apa tu? Tentangan orang musyrikin yang begitu kuat dan bertali arus terhadap dakwah yang dibuat oleh Nabi. Menunjukkan apa tu? Hmm? Sekarang saya nak tanya uh, Kuat tak penentangan musuh terhadap Islam? Kuat tak? Ha? Nampak tak berlaku pertembungan? Orang Islam kalau di Malaysia lah Ditangkap, diseksa, dibunuh ada? Ha? Di Malaysia? Tak ada kan? Tak ada. Kenapa di, di zaman Nabi ada? Nampak sangat pertembungan, pertentangan. Orang Islam ditangkap, diseksa, dibunuhkan. Nampak sangat pertembungan. Tapi di Malaysia nak, tak nampak kan? Nampak Di Malaysia nampak apa pula? Macam? Macam toleransi pula kan? Kan? Ha. Jadi apa rahsianya? Kenapa orang kafir musyrik Mekah tidak pernah putus asa, tidak pernah penat lelah, sentiasa merancang setiap hari dan mempelbagai cara untuk menentang dan menyekat dakwah Nabi? Kenapa? Sebab orang Islam buat kerja. Orang Islam bila buat kerja, bukti buat kerja apa dia? Islam mesti berkembang. Kalau buat kerja dengan cara yang betul, Islam mesti berkembang. Itu tabiat Islam. Islam ni haraki akan bergerak, akan berkembang. Kalau tak bergerak, ada something wrong. Mana Islam tidak dilaksanakan dengan betul. Dia panggil apa? Statistik kan? Islam dulu dengan kini sama macam tu je. Kan? Sebab tu kita tak ada tertangan sangat. Tak ada orang Islam kena tangkap, kena seksa. Sebab kita tak buat kerja, jadi musuh pun relax je mana agak-agak orang kafe zaman kita di Malaysia dengan orang kafe zaman Nabi mana orang kafe yang paling penat dan letih zaman Nabi kan orang kafe zaman kita relax kan relax je tambah-tambah lagi dia tengok orang Islam bukan setakat tak berdawah bergaduh sama sendiri senyum kan tengok Okay sekarang kita pergi pada uh, antara cara orang musyrikin menghadapi pergerakan dan uh, dakwah Nabi iaitu dengan cara perundingan kaum Quraisy. Dia maki, dia hina Nabi, dia letak isi perut, dia tangkap sahabat, dia seksa, dia bunuh. Tak bergerak juga, dakwah semakin maju. Dakwah semakin berkembang, orang semakin ramai memeluk Islam. Maka dia pilih cara perundingan. Kaum Quraisy mengadakan perundingan dengan Abu Talib. Paman paman ni pak cik kan paman nabi untuk menghentikan dakwah beliau Akil bin Abi Talib Akil bin Abi Talib ni anak Abi Talib lah abang kepada Ali bin Abi Talib dia menceritakan kisah ni bagaimana orang musyrikin datang jumpa bapak dia dan buat perundingan untuk apa ni untuk sekat nabi ni sebab kenapa nak sekat dakwah nabi tapi jumpa Abu Talib kenapa ini banyak orang baca Quran kan tapi tak baca sirah. Lengkap tak kefahaman Quran dia? Tak, tak mungkin. Sebab sirah ni sebenarnya menggambarkan bagaimana Nabi laksanakan Al-Quran yang turun dalam hidup Nabi dan hidup masyarakat. Cara laksana Al-Quran tengok sirah Nabi. Mana kalau kamu jahil sirah Nabi, kamu tak mungkin dapat laksana ke Quran dalam kehidupan dengan betul dan berkesan, tak mungkin. Okey. Jadi soalan saya Orang musyrikin nak sekat dakwah Nabi. Kenapa jumpa Pak Cik Nabi? Kenapa tak direct jumpa Nabi? Nah, isteri. Ha? ha? Bukan. Ada jawapan. Takut apa? Tak juga. supporter ni macam penyokong lah ha, dia sebenarnya bukan supporter je Abu Talib ni adalah yang menjaga Nabi Abu Abu Talib ni yang kalau Nabi duduk kat sini berdakwah Abu Talib duduk kat depan jadi kalau nak sekat Nabi kena jumpa penjaga dia boleh faham? dan kita dah bincang sebelum ni antara kelebihan Nabi dapat berdakwah di Mekah kalau bila kena seksa Amar Biasi kena seksa Sumayyah kena siasat. Tapi Nabi selamat daripada siasat. Tahu kenapa? Sebab pakcik dia ni lah. Pakcik dia ni, dia bukan orang kaya tapi dia ada pengaruh di dalam masyarakat Mekah. Dan ada kedudukan dalam masyarakat Mekah. Jadi dengan kedudukan dia, orang musyrikin tak berani nak sentuh Nabi. Jadi kalau nak mereka nak sekat dakwah Nabi, kena jumpa siapa ni? Ah, ha, bodyguard Nabi ni. Nampak? Okey. Jadi akhir menceritakan adalah Uh, Akil bin Abi Talib menjadi saksi mata yang juga ikut berunding dalam perundingan tersebut. Masa orang musyrikin berunding dengan Abu Talib, Akil ini ada bersama. Dikata apa? Kaum kafir Quraisy datang menemui Abu Talib. Kemudian berkata, sesungguhnya putera saudaramu, anak saudara kamu lah. Orang musyrikin cakap pada Abu Talib, ni anak saudara kamu ni. Yang nama Muhammad ni. Telah menyakiti kami di tempat perhimpunan kami. Uh, Nabi pernah tak sakiti orang musyrikin? Tapi ni, orang musyrikin mengadu pada Abu Talib, ni hendak sedarkan Muhammad, sakiti kami dalam majlis kami, dalam masjid kami. Sebab masjid dia haram tu, bagi mereka, itu masjid mereka. Mereka pun beribadat juga dalam masjid tu, tapi cara mereka. Jadi dia, dia kata, Nabi menyakiti mereka. Soalannya, betul tak Nabi pernah menyakiti mereka? Tapi dia kata Nabi sakiti. Ha, maksud dia Nabi tak sakiti. Cuma dia sebab dia makan cili dia terasa pedas. Ha. Nabi cerita berhala ni bukan Tuhan. Jadi bila Nabi kata berhala ni bukan Tuhan. Berhala ni tak, ada, tak boleh memberi apa-apa manfaat. Bukankah macam Nabi menghina Tuhan mereka? Jadi menghina Tuhan mereka tu menyakiti mereka lah. Sebab mereka penyembah. Boleh faham? Maka cegahlah orang musyrikin kata Abu Talib, cegahlah Muhammad. Laranglah dia jangan buat kerja dakwah. Abu Talib menjawab, "Wahai Aqil, wahai Aqil, pergilah dan bawa Muhammad ke sini." Okey. Abu Talib dah terpengaruh dah. Macam setujulah. Okey. Dia kata Aqil, okay, pergi cari Muhammad bawa sini. Kemudian saya pun pergi kata Aqil, okay, saya pun pergi mencarinya. Saya temukan Muhammad di Kabsi, sebuah rumah kecil dan membawanya kepada Abu Talib di siang hari yang sangat panas. Setelah sampai Abu Talib berkata pada Muhammad, sesungguhnya putera-putera paman kamu, makna sepupu-sepupu kamu lah, mengaku ataupun telah mengadu pada aku. Dia lebih tepat mengadu lah, bukan mengaku. Mengadu kepada aku tentang engkau menyakiti di majlis-majlis mereka dan masjid mereka. Iaitu engkau mencela Tuhan-Tuhan mereka. Maka berhentilah daripada menyakiti mereka. Cukup-cukuplah tu. Kata Abu Talib kepada Muhammad. Kemudian Rasulullah menatap ke langit. Tengok ke langit. Nabi pun tengok ke langit dan berkata, Tidak. Tidakkah kalian lihat matahari itu? Ada kata pada pakcik dia dan orang yang berada bersama pakcik. Cuba tengok matahari itu. Mereka menjawab, Ya, kami nampak. Rasulullah berkata, saya tidak akan meninggalkan dakwah walaupun kalian menjadikan matahari itu bara api dan mengambilnya. Apa maksud dia? Ha? Kalau matahari itu kamu mampu mengambilnya, aku tak akan berhenti berdakwah. Mungkin tak orang musyriki ambil matahari. Tak mungkin kan? Maknanya apa? Tak mungkin Nabi berhenti berdakwah. Itu menunjukkan apa tu? Kenapa Nabi berkeras berdakwah? Sebab Nabi yakin yang dia buat adalah benar. Bila dia benar tak boleh ditolak ansur walaupun daripada pak ciknya sendiri. Macam mana Nabi dapat keyakinan? Sebab Nabi kenal Allah dan Nabi tadabbur Al-Quran. Bila orang kenal Allah, bila yakin pada Al-Quran, dia tak takut pada sesiapa. Dia tahu tak risiko dia apa ni? Dia akan dibunuh. Tapi Nabi tak takut langsung. Sebab apa? Yang depan dia tu orang musyrikin pakcik-pakcik dia adalah makhluk. Dan dia ni bekerja untuk siapa? Al-Khalid pencipta. Jadi kalau dia bersama Tuhan pencipta, kenapa nak takut kepada makhluk? Mendengar pernyataan Nabi tersebut, Abu Talib berkata apa? Demi Allah, keponakanku, keponakanku ni mana anak, -anak saudaraku, tidak berbohong. Makna Abu Talib lagi yakin yang Muhammad cakap tu adalah benar. Maka pulalah kalian semua. Abu Talib kata kepada orang musyrikin, "Baliklah. Tak ada faedah kamu usah nak sekat dakwah Nabi Muhammad sebab apa yang dia buat adalah dia yakin benar." Nampak? Besar tak jasa Abu Talib? Ha. ha sebab itulah Nabi uh, dengan izin Allah Nabi bagi syafaat kepada satu-satunya orang kafir. Nabi biasa syafaat Nabi semua untuk orang Islam, orang beriman. Tapi ada satu orang kafir yang dapat syafaat Nabi. Siapa? Abu Talib. Cuma syafaat tu bukan keluarkan Abu Talib daripada neraka. Syafaatnya dalam bentuk apa? Apa dia? Ha, Nabi dapat ringankan azab kepada Abu Talib. Yaitu azab neraka paling ringan. Dapat pada siapa? Abu Talib. Apa ringan tu? Bunyi ringan. Tapi bentuknya apa? Ha? Macam mana? Kaki apa? Siapa tahu? Azab neraka paling ringan. Plastik? Plastik? Ah. Oh. Ah, oh, siapa tahu? Hadis tahu. Tak tahu. Tak dia hadis sahih, dia tak tak sama dengan yang versi yang kat cakap. Uh, azab yang paling ringan dalam neraka ialah dia pakai kasut ke terompah di kaki dan sampai menggelegak di mana? Otak. Oh, Nampak tak azab yang paling ringan? Dia pakai di kaki tapi boleh menggelegak di paling atas sekali. Pakai paling bawah tapi menggelegak paling atas. Makna apa tu? Dia kalau kat kepala menggelegak, kat perut ha, mungkin meletup. Itu bawa azab paling. ayat-ayat ha, macam ni, hadis-hadis macam ni menjadi sahabat bangun malam takut pada azab dan tamak untuk mendapat rahmat Allah di syurga. Okey, tekanan kaum kafir Quraisy terhadap Nabi SAW dan pengikutnya semakin keras. Setelah gagal perundingan tersebut. Bila gagal secara runding, maka tekanan uh, orang musyriki pada dakwah Nabi lagi lagi keras. Okey. Tajuk seterusnya, kaum kafir Quraisy meminta mukjizat sebagai bukti. Ini salah satu caralah. Dia dia pelbagaikan cara, dia tak pernah putus asa kan. Kalah rundingan dia pergi step yang lain, plan yang yang seterusnya apa dia? Pelawaan kaum kafir Quraisy semakin menjadi-jadi. Kali ini mereka mendesak Nabi SAW untuk menunjukkan mukjizat kenabian. Okey. Muhammad, kalau kamu bawa kerja betul, buat kerja dakwah, tunjuk bukti pada kami yang membuktikan kamu ni betul-betul Nabi dan Tuhan kamu adalah sebenar-benar Tuhan. Ha, kata Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas meriwayatkan. Kami, kaum kafir Quraisy berkata kepada Nabi, Mintalah kepada Tuhanmu supaya menjadikan kami, bagi kami gunung. Safa itu sebagai emas. Nesetaya kami akan beriman kepada kamu. Nabi balik bertanya, Apakah betul kalian akan beriman? Dia minta apa? Orang musyrikin? Ah ha, dia kata, kalau kamu boleh jadikan, kan Mekah ni penuh dengan bukit kan? Dan tanah Mekah kering kontam pada pasir. Tak suburkan. Jadi mereka nak senang harta. Sekarang nak bercucuk tanam tak boleh. Kalau nak cari duit kena pergi mana? Kena berniaga ke Yaman, ke jauh tak? Jadi okey Muhammad lah. Kalau betul kamu buat kerja yang betul. Kami tak payah bercucuk tanam. Kami tak payah berniaga ke Syam dan ke Yaman. Tolong jadikan bukit-bukit sekitar Mekah semuanya emas. Kalau betul jadi emas, kami beriman. Nabi pun Confirm. Betul tak kamu beriman kalau bukit jadi emas? Okey. Lepas tu. Rasulullah pun berdoa. Nabi berdoa pada Allah. Lalu diutuskan Malaikat Jibril kepada Nabi. Kemudian Malaikat Jibril berkata kepada Nabi. Sesungguhnya Tuhanmu yang maha agung mengucapkan untukmu salam. Jibril pun setelah pergi ke Tuhan. Kemudian dia balik semula kepada Nabi Muhammad. Dia bagi tahu. Setelah kamu berdoa, okey Allah bagi salam pada kamu. Kemudian kata Jibril, Allah kata kepada Muhammad pada, jika engkau menghendaki, nescaya aku akan jadikan gunung Safa, bukit sofa itu sebagai emas. Maka baris siapa di antara mereka yang kufur, maka aku akan azab sesat dengan sesat yang tidak dia tidak pernah dia alami oleh siapa pun di dunia dan jika engkau menghendaki maka aku akan bukakan bagi mereka pintu taubat dan rahmat. Nabi berkata, aku memilih pintu taubat dan rahmat. Apa maksud? Ha? Bila Nabi berdoa pada Allah supaya Allah perkenalkan permintaan orang musyrikin kan? Iaitu jadikan bukit Safa emas. Maka Allah bagi pilihan. Kalau kamu nak aku jadikan bukit Safa emas, boleh? Tapi kalau aku jadikan bukit Safa emas dan orang musyrik tak beriman, aku akan azabkan mereka. Ataupun pilihan kedua? Tak payahlah bukit Safa jadi emas. Kamu minta rahmat daripada Allah cukup. Kamu nak yang mana satu? Akhirnya Nabi pilih mana? Ah, ha, supaya Allah sentiasa buka pintu taubat dan rahmat. Kenapa Nabi pilih yang tu? Kan orang musyrik dah cakap Kalau bukit Safa jadi emas, kami akan beriman. Kenapa Nabi tak pilih yang tu ah? Ha? Allah tahu Tapi kenapa Allah bagi pilihan pada Nabi Dan kenapa Nabi tak pilih yang tu Ha? Ha, sebab Nabi Rahmatan Alamin Nabi takut Bila Allah tukarkan Bukit Sabah jadi emas Tiba-tiba kaum dia tak beriman Turun azab mati dalam kufur Nabi tak nak yang tu Biarlah mereka Nabi terus berdakwah Mungkin satu hari Kalau tak semua pun Ada yang me beriman kepada Allah. Itulah rahmat Nabi. Sama juga kisah ketika Nabi berdakwah di Taif kan. Bila orang Taif baling batu, mereka bukit datang memberi tawaran kepada Nabi. Kalau kamu nak, aku boleh angkat bukit dan hempap penduduk Taif. Dah semua mati. Nabi kata apa? Jangan. Sebab aku tak nak mereka ni mati dalam kufur. Biarlah mereka uh, hidup kalau mereka tak beriman ada zuriat mereka mungkin zuriat mereka akan beriman. Kalau tak zuriat cucu cicit mereka akan beriman. Itulah rahmat nabi yang sepatutnya ada kepada semua pendakwah. Jangan cepat nak menghukum, jangan cepat nak membalas. Tapi teruskan rahmat kita kepada manusia sampailah mereka meninggal ataupun kita yang mati. Okey. Kemudian Ibnu Abbas berkata Allah menurunkan ayat Auzubillahi minasyaitonir rajim wa ma mana'ana nursila bil ayati illa an bihal awwalun wa atayna samuda naqah mubashirah. Maksudnya apa? Dan sekali-kali Allah kata tidak ada yang menghalang kami untuk mengirikan kepada mereka tanda-tanda kekuasaan kami melainkan kerana tanda-tanda itu telah didustakan oleh orang-orang dahulu. Contohnya apa? Dan kami telah berikan kepada Samud unta betina sebagai mukjizat yang dapat dilihat. Boleh faham maksud ayat ni? Apa yang menghalang, apa yang menyebabkan Allah tak perkenankan permintaan orang musyrikin untuk menjadikan Bukit Safa sebagai mas? Apa yang menghalang? Apa yang menyebabkan Allah tak perkenankan? Sebab Allah lebih tahu. Sebab umat-umat dahulu bila meminta bukti yang spesifik, kemudian Allah bagi mereka tak beriman, akhirnya contoh Allah bagi contoh. Itu kaum Samud dia mintakan. Minta supaya bagi bukti yang membuktikan Nabi Nabi Saleh adalah betul-betul Nabi. Maka Allah perkenankan iaitu keluar seekor unta kan yang besar dan unta betina. Tapi akhirnya mereka tetap tak beriman dan akhirnya Allah binasakan kaum Samud. Jadi rahmat Allah dan rahmat Nabi kepada orang musyrikin dengan cara Allah dan Allah tidak perkenankan permintaan orang musyrikin. Jadi pengajaran untuk kita apa dia? Hmm? Dalam kisah ni apa pengajaran untuk kita? Pengajaran untuk kita bila kita minta apa-apa Allah tak bagi, percayalah Yang tak bagi itu sebagai tanda Allah sayang pada kita Kalau Allah perkenalkan apa yang kita minta Kadang-kadang Dengan yang kita minta dan kita dapat menyebabkan kita semakin jauh kepada Allah. Contoh kadang-kadang kita minta apa? rezeki murah. Allah tahu kalau kita rezeki banyak, kita lupa pada Allah. Kita tak pergi masjid, tak pergi kelas agama. Jadi bila Allah tak perkenankan doa kita, percayalah itulah yang terbaik untuk kita. Okey, sebagai mukjizat uh, unta Unta adalah sebagai mukjizat kepada Nabi Hud. Dia Nabi Soleh kan? Nabi Hud ni kepada kaum Ad. Jadi saya rasa Wallah Allah mungkin silap silat cetak sebagai mu'ajizat Nabi Hud yang tidak mampu membawa kepada kaum samud kepada keimanan kan, kalau kaum samud nabinya adalah Nabi Saleh begitu juga dengan mu'ajizat Nabi Muhammad SAW terhadap kaum Quraisy tidak akan membawa manfaat apa-apa sebagai perbandingan terhadap apa yang telah terjadi pada sejarah masa lalu jadi Allah lebih mengetahui maka Allah tak akan buat benda yang satu sia-sia. Yang kedua, merugikan hambanya. Akan tetapi, kita sambung lagi. Akan tetapi, di depan tuntutan dan perlawanan kaum Quraisy, Allah mengkabulkan keinginan mereka. Allah mengkabulkan keinginan mereka mereka meminta bukti maka Allah tampakkan kepada mereka bulan terbelah dua sehingga mereka melihat gunung Hira di antara bulan tersebut okey apa yang Allah nak apa yang penulis nak bagi tahu ni ada satu ketika orang musyrikin minta juga tapi dia tak spesifikkan yang tak dia spesifikkan minta supaya gunung bukit sampai jadi emas kan Allah tak perkenankan ada ketika lain orang musyrik minta satu bukti, apa dia? Dia tak sebut secara spesifik. Maka Allah bagi. Iaitu Allah jadikan bulan terbelah dua sebagaimana dalam surah Al-Qamar yang kita baru tadabbur. Iqtarabatis saah wanshaqqal qamar. Allah makbulkan. Sehingga mereka melihat Gunung Hira, Gua Hira tu berada di antara dua bulan, bulan terbelah dua. Tengah-tengah tu bukit apa ni? Uh, dia panggil Jabal Nur lah. Jabal Nur atas tu ada Gua Hira. Abdullah bin Mas'ud telah menyaksikan peristiwa terbelahnya bulan tersebut di Mekah. Al-Quran telah mengabadikan mukjizat ini sebagaimana firman Allah Taala A'udzubillahi minasyaitanirrajim iqtarabatis sa'ah wal syaqqal qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir Subhanallah surah ni baru kita belajar ni minggu lepas kan. Telah datang maksudnya telah datang pada hari kiamat ataupun telah dekat pada hari kiamat. Dan jika mereka orang-orang musyrikin melihat sesuatu tanda mereka berpaling dan berkata itu adalah sehe yang terus menerus. Apa maksud dia? Demikianlah mereka memberikan alasan terhadap peristiwa terbelahnya bulan yang mereka saksikan dengan menganggapnya sebagai sehir. Sungguh tradisi kaum terdahulu, itulah tradisi adat kaum dahulu terhadap mukjizat-mukjizat -mu yang dimiliki oleh nabi mereka melekat pada kaum Quraisy, musyriki Mekah. Okey, boleh faham tak? Apa dia? <coughs> kaum samud bila Allah uh, perkenankan permintaan mereka untuk melihat satu bukti mukjizatkan iaitu unta tapi bila mereka tak beriman Allah binasakan mereka. Tetapi orang musyrikin Mekah bila dia minta bukti kenabian <coughs> dan juga keesaan Allah dan Allah bagi tapi Allah tak turunkan azab pada orang musyrik Mekah kenapa <coughs> bukan dia sunnatullah ketetapan Allah pada dia bila kaum tu minta bukti spesifik dan mereka kata kalau ada bukti ni kami akan beriman. Okey. Kemudian Allah makbulkan permintaan mereka dan mereka tak beriman. Sunnatullah Allah akan hancurkan mereka. Okey. Tapi orang musyrik Mekah minta bukti. Dan Allah perkenankan tapi Allah tak hancurkan. Itu menyalahi sunnatullah. Adakah itu menyalahi sunnatullah ataupun itu sunnatullah? Sebenarnya tak menyalahi sunnatullah. Sunnatullah apa dah? Kalau orang kafir minta bukti secara spesifik. Ada pun bulan terbelah, orang musyriki tak minta bulan terbelah. Dia hanya minta secara umum. Bagi satu lagi bukti untuk kami beriman. Dan Allah pun bagi bulan terbelah. Sebab apa yang mereka minta bukan spesifik. Allah tak hukum mereka. Allah tak azab mereka. Boleh faham? Pada riwayat yang sahih tidaklah disebut bahawa Utbah bin Rabi'ah Utbah bin Rabi'ah ataupun Al-Walid bin Al-Mughirah menamatkan, menawarkan kepada Rasulullah kepimpinan harta. Kita habiskan. Eh? Harta isteri dan iming-iming. Uh, iming-iming Imi ini isteri-isteri. Oh sorry. ziwat, ah, ha, ini-ini ialah rawatan-rawatan. Dia kita pernah dengar tak orang musyrik Mekah menawarkan kepada Nabi, "Kalau kamu nak jawatan ketua kami akan bagi. Kalau kamu nak isteri yang paling cantik kami akan cari. Kalau kamu sakit kami akan cari doktor yang paling baik." Tapi syarat kamu tinggal dakwah. Pernah dengar tak? Jadi penulis nak bagi tahu apa? Cerita tu tidak adalah yang sahih. Ha, itu je dia nak bagi tahu. Dia kata riwayat yang sahih tidak ada. Tapi cerita tu masuk tak? Masuk. masuk. Dan dia bagi tahu dia kata bila tak ada dalil yang sahih bukan bermakna tak betul. Tapi mungkin betul mungkin tak betul. Okey. Dan bukan berarti menafikan peristiwa tersebut secara historis melainkan hanya ketidaksahihannya sahaja. Kita nak menafikan terus pun tak boleh, nak terima terus pun tak boleh. Betapa banyak peristiwa sejarah yang terjadi Namun sayang tidak dibangunkan di atas bukti yang kuat Boleh faham? Ha, samalah yang Sayyidina Ali Sayyidina <coughs> Ali tidur tempat Nabi Masa Nabi berhijrah Itu tidak ada dalil yang sahih Tapi bukti itu Cerita itu tersebar dan mesur Okey, satu lagi Sebagaimana juga tidak disebut bahawa kaum kafir Quraish menawarkan kepada Rasulullah untuk menyembah Tuhan mereka setahun dan mereka akan menyembah Tuhannya setahun. Ini sebab turun surah apa ni? Al-Kafirun. Lakum dinakum. Ha, ada pendapat mengatakan sebab turun ayat itu ialah orang kafir berundi dengan Nabi supaya ada kompromi. Nabi sembah Tuhan mereka Lat dan uzah setahun dan mereka pula sembah Allah setahun. Rundingan kompromi. Ha, cerita tu pun tidak ada dalil yang sahih. Tapi mungkin betul, mungkin salah. Boleh faham? Ha, sebab itulah buku kita baca ni tajuk apa? Sirah Nabawiyah As-Sahihah. Dia akan cerita yang betul-betul sahih dan ada dalilnya. je. Kalau tak sahih, dia sebut. Cerita ni ada, masyur, tapi tidak ada dalil yang sahih. Okey. Habis dekat tu. Kemudian masuk tajuk baru perdebatan kaum Quraisy. Perdebatan kaum Quraisy. Kita sambung akan datang insya-Allah. Okay, kita baca sikit buku dosa-dosa yang dianggap biasa. dosa-dosa yang dianggap biasa. Semalam kita baca yang keempat ah ha? bersumpah bukan dengan nama Allah boleh membawa kepada syirik. Ah ha, dosa yang dianggap biasa yang kelima ialah duduk bersama orang munafik ataupun orang fasik untuk bermesra, bersembang kosong. Ha, hukumnya adalah haram. Ini ramai orang tak tahu dan ramai orang anggap satu benda yang biasa ada dalil ada dalil tak ada kita baca banyak orang <coughs> banyak orang yang lemah imannya sengaja bergaul dengan sebahagian orang fasik dan ahli maksiat orang fasik ni ialah orang yang selalu buat dosa kecil berterusan ataupun orang yang buat dosa besar bahkan mungkin bergaul pula dengan sebahagian orang yang menghina syariat Islam ada lagi teruk ialah dia berkawan pula dengan orang yang menghina Islam. Di Malaysia ada kan? Ada orang namanya Islam, bangsanya Melayu, tapi menghina Islam. Dan ada orang berkawan dengan dia. Hukumnya tak boleh. Berdakwah dengan berkawan, dua benda yang berbeza. Berdakwah tak mesti berkawan. <tuh> Tidak diragukan lagi, perbuatan semacam itu adalah haram. Dan membuat membuatkan akidah kita cacat. Ada dalil? Ada. Iaitu surah Al-An'am ayat 68. Cuba tengok surah Al-An'am ayat 48. <tuh> Allah kata apa? Auzubillahi minasyaitanir rajim. Wa idza ra'aita allazi yakhuduna fi ayatina fa'rid fa anhum hatta yakhudu fi haditsin ghairi. Wa imma yusiyannaka asyaitanu fala taq'ud ba'da dhikra ma'al qaumiz zalimin. <tuh> maksud dia dan apabila kamu melihat orang-orang yang memperolok-olokkan ayat kami permainkan ayat kami maka Allah kata apa tinggalkan mereka jangan duduk bersama mereka jangan berkawan bersama mereka sehinggalah sampai bila ni bukan selama-lama tak sehingga mereka membicarakan perbicaraan yang lain sehinggalah dia tukar topik topik apa tak mestinya agama topik pasal memasak kan Pasal urusan dunia tapi tidak ada unsur menghina agama. Dan jika setan menjadikan kamu lupa akan larangan ini, maka janganlah kamu duduk bersama orang yang zalim itu sesudah teringat akan larangannya. Kadang-kadang kamu terlupakan, duduk juga bersama benda yang lara, benda yang tak ada faedah, kadang-kadang benda yang merosakkan iman kita. Kita terlupa. Okey. Kata Allah pada, bila teringat terus bangun. Ada tak? Ramai tak orang kita kan? Kadang-kadang kaki masjid tengok-tengok dah lepak dengan orang yang bukan kaki masjid. Buat sembang macam-macam lah benda yang melarakan. Jadi dalam Islam sebenarnya hukumnya adalah Surah Al-An'am ayat 68. Surah Al-An'am ayat 68. Ah, ini penting ni. Ha? Kadang-kadang anak kita berkawan dengan apa? Orang yang sentiasa buka aurat. Bila dia berkawan dengan orang yang sentiasa buka aurat, bukankah orang itu termasuk orang yang fasik? Tak boleh. Habis kena tinggal, jangan tinggal dakwahkannya. Dakwahkannya. Kenapa Allah larang? Kenapa tak boleh? Sebab Allah lebih tahu. Allah lebih tahu. Seseorang itu sangat mudah terpengaruh dengan kawannya. Bahkan Nabi kata, Al-mar'u ala dini khalidihi. Seseorang mudah terikut dengan kawan dia. Kalau kawan dia kaki bola, dia akan cakap pasal bola lah. Kalau kawan dia kaki pancing, dia sikit sebanyak akan terpengaruh. Kalau kawan dia kaki memang solat lambat, dia sikit sebanyak kena tempias dia tak mungkin kecuali dia orang yang kuat. Tapi kalau dia orang kuat, dia tak berkawan, dia akan berdakwah. Kan? Kalau berkawan dengan orang macam tu, mana itu tanda dia lemah. Dan sikit sebanyak dia akan terpengaruh. Tengok Islam suruh jaga iman kita. Suruh jaga akidah kita. Hatta dengan berkawan pun Nabi kata, berhati-hatilah dalam memilih kawan. Kerana jika keadaan mereka sebagaimana yang disebut oleh ayat di atas, Betapa pun hubungan kekerabatan Kadang-kadang sepupu kita Keramahan dia dan manisnya mulut mereka Kita dilarang duduk bersama mereka Sebab takut terpengaruh Ini jangan salah faham Ini bukan putus hubungan silaturahim Kecuali bagi orang yang ingin berdakwah kepada mereka Membantah kebatilan Ataupun mengingkari perbuatan mereka Maka hal itu dibolehkan Adapun bila hanya diam, dengar saja ataupun malah rela dengan keadaan mereka, maka hukumnya adalah haram. Raman tak sedar kan? Ha, sebab tu tajuk buku ni dosa-dosa yang dianggap biasa. Allah berfirman, fa'antar daw'anhum fa'innallahu la yarda 'anil qaumil fasiqin. Surah At-Taubah ayat 96. Surah At-Taubah ayat 96. Maksudnya, jika sekarangnya kamu reda kepada mereka, maka sesungguhnya Allah tidak reda kepada orang yang fasik. Tengok amaran. Amaran apa tu? Kamu setuju duduk dengan dia. Mana kamu reda? Allah tak reda dengan orang fasik. Bila Allah tak reda dengan orang fasik, Allah juga tak reda pada orang yang reda pada orang fasik. Reda Allah, kita beriman pada Allah, mesti reda apa yang Allah reda, dan mesti benci apa yang Allah benci. Itulah iman. Tak boleh yang Allah benci kita suka. Yang Allah suka kita benci. Habis ah. Ha? ha? kemudian masuk dosa yang keenam. Tidak tomat ninah dalam solat. Kita akan bacakan datang. apa tajuk buku? Ha, tajuk buku ni kita dah bagi tahu banyak kali dah. Iaitu dosa-dosa yang dianggap biasa. Dosa-dosa yang dianggap biasa. Penulisnya ialah Syekh Muhammad Saleh Al-Munajjid. Bagus sangat, buku ni sangat-sangat bagus. Dosa-dosa yang dianggap biasa. Ada lagi soalan? Hmm. Tak ada. Tak ada soalan lah. Okey. Kalau tak ada kita tutup setakat ni ha kita tutup dengan baca tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika syada la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kelas kita akan datang malam ni eh. Ah uh, tadabbur surah. Eh sorry sorry besok besok. Bukan malam ni. Kelas kita besok pagi ya. Eh? pukul 9.30 eh, 10.30 insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh